be honest, JDT still akan jadi king of the league. So perlawanan Selangor versus JDT tak lama lagi, okay, dekat MBPJ. So okay, you sokong mana satu? Selangor lah. Saya sokong Selangor. I rasa Selangor berpeluang untuk menang. Tapi JDT kuat lagi kan? Kenapa dia tak choose JDT? To be honest, JDT still akan jadi king of the league. But Selangor is on their progress untuk on par dengan JDT. But we'll see lah after Selangor dah build dia punya the new stadium Stadium Shah Alam, and then maybe in terms of the gameplay, dia punya coach apa semua, management dah okay, Selangor boleh makan JDT pula. Selangor ni saya nampak dia orang punya performance pun okay, so JDT overrated lah. Sorry, you bias sebab you orang Selangor ke apa ni? Tak ada, mana ada bias orang Selangor. I cakap betul apa I said, Johor is still currently the dominant team. Okay, why do you think JDT is overrated? Padahal dia selalu menang liga ni. I suka sokong underdog. Dengan gameplay JDT sekarang, you think JDT akan terus menguasai liga liga super tak? For now, yes. For now. But we don't know in the future. Maybe Selangor is the one yang progressing lebih maju sekarang. So I think kalau Selangor keep on progress and berpotensi untuk membesarkan tim dia orang lagi sekali and balik ke zaman kegemilangan dia orang, memang dia orang boleh makan lah Johor.